Assalamualaikum, saya Megat Hazwan. Hari ini saya nak kongsi sikit berkenaan dengan income replacement plan. Kalau kita tengok, semua di antara kita boleh dibahagikan kepada empat kategori. Okey, yang pertama sekali luxury, kaya ataupun yang kedua comfortable, selesa, yang ketiga poor, miskin ataupun yang terakhir sekali charity ataupun dia perlu mengharapkan ihsan daripada orang lain. Sebagai contoh, saya ambil satu senario yang mana sesebuah keluarga tu berada dalam keadaan yang selesa. Okey, kenapa family tu boleh berada dalam keadaan yang selesa? Ia disebabkan oleh ada person at work. Okey, yang mana ada individu yang bekerja, sebagai contoh suami bekerja ataupun kedua-dua pasangan bekerja. Okey, jadi dia orang bawa balik income to the family so that family tu boleh berada dalam keadaan yang selesa. Tapi macam mana kalau tiba-tiba person at work ni tak ada? Okey, mungkin disebabkan oleh tiga perkara, sama ada berlaku death, kematian ataupun total permanent disability ataupun critical illness, menghidap penyakit kritikal. Ada kemungkinan family tu akan jatuh ke bawah lah, mungkin jatuh kepada miskin ataupun kepada charity. Jadi salah satu ikhtiar yang kita boleh buat ialah sediakan money at work, yang mana money ni dia boleh gantikan person at work tadi, so that family tu boleh kekal selesa. Soalan seterusnya, berapa jumlah money at work yang person at work tadi perlu sediakan? Okey, cara kiraan mudah dia ialah 10 kali annual income. Kita ambil contoh individu yang mempunyai pendapatan bulanan sebanyak RM5,000 setiap bulan. Okey, kita kalikan dengan 12. Okey, maksudnya RM60,000 setahun. Okey, so kita perlukan 10 tahun. Okey, jadi kali 10 lah bersamaan dengan RM600,000. Jadi RM600,000 inilah jumlah yang person at work tadi perlukan sebagai perlindungan in case kalau apa-apa berlaku pada dia. Jadi itu sebesar sedikit berkenaan dengan income replacement plan. Sekiranya anda berminat untuk tahu lebih lanjut, anda boleh hubungi saya melalui WhatsApp ataupun boleh komen di ruangan komen di bawah. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.